Assalamualaikum, salam sejahtera. Apa khabar saudara-saudari? Saya harap saudara-saudari sehat, walafiat. Sebelum saya pergi jauh, sekali lagi saya nak cakap. Okay. Right? Kamar dates. 100% make jewel. Ya? Yeah? Make jewel daripada Palestine. Tebing Barat. West Bank. Okay? Tebing Barat. Ya? Yeah? Boleh. Huh? Sinocrat Holdings ni. Palestine Garden. Pemenang anugerah. Pemenang anugerah, eh. Dia pemenang anugerah dan dia memang adalah satu entiti perniagaan yang kerja dia adalah untuk bantu semua ya pekebun-pekebun kurma kurma Mejul dekat Palestin ni yang dekat West Bank ni untuk pasarkan produk dia orang okey so Kamar Dates ni sebab sekarang ni banyak Mejul yang walaupun datang daripada Jordan ataupun daripada Egypt datang daripada um, Zionis punyalah kebanyakannya dan diorang rebrand. So, anda kena berhati-hati untuk beli Mac Jewel tahun ini. Dan seperti biasa, ini kali kedua kita bawa kamar dates. Cuma tahun ini kita bawa saiz besar. Bukan saiz jambu, saiz besar. Ini saiz besar-besar macam ni. Eh? 22 ke 28 gram. Satu eh, 22 ke 28 gram. Sebiji. Kita jual 300 gram. Kita ada sangat-sangat limited, saudara-saudari. Kita ada dalam 3,200 balang sahaja. Sebab kita order hari tu kita nak minta dalam 700 kotak macam ni lah. Dia akan datang kotak macam ni. Dia akan datang 5 kilo. Kita akan repack. Kita akan repack kepada 300 gram. Tapi kita dapat, kita minta dalam 700 kotak, kita dapat 200 kotak. Datang ke Malaysia hanya 400 kotak. Okay? 400 kotak. Jadi kalau betul-betul nak ke rumah daripada Palestin yang membantu pekebun-pekebun. Medjool eh. Pekebun-kebun ke rumah dekat Tebing Barat, anda kena beli brand ini. Selamat. Brand ini selamat. Satu lagi adalah Sahara Crown juga daripada Sinocrat Holding. Sahara Crown saya rasa dia mungkin kita tak dapat. Kita cuma dapat Kama saja. Which is actually dia punya premium brand lah. Brand, brand paling premium. So Kama ni kita first come first serve. Kita janji banyak tapi kita tak dapat banyak lah. Dan hasil jualan kurma, kurma Mekjul ni kita nak gunakan untuk pelbagai projek untuk Ramadan yang akan datang. So Ramadan dah dekat, kita akan buat banyak projek untuk Ramadan. Okay dan uh, projek-projek Ramadhan Ramadan ini kita akan apa ni gunakan daripada hasil jualan kurma and all that lah. So mungkin kita akan gunakan untuk apa ni macam-macam um, uh, ya -macam, eh, uh, untuk ini. So ya, uh, yeah. so jadi Palestine Gardens kalau nak beli kurma, beli kurma yang sesuai. Beli kamar dates eh. Anda kita boleh hantar even COD pun kita boleh hantar. Uh, dan uh, diorang dah mula ambillah sebab semalam dua hari lepas saya ambil itu kita cuma ambil satu kotak kita pergi inspect barang, kita ambil satu kotak dulu. So, esok dah sampai dan sesiapa yang order tu, hari Sabtu order anda akan mula keluar. Okay? Order anda akan mula keluar. Jadi, anda tolong simpan eh, kurma ni dalam chiller, dalam peti sejuk. Bukan frozen, eh, dalam peti sejuk. Kurma ni, simpan dalam peti sejuk. Sebelum nak berbuka, keluarkanlah. ya yeah? Boleh makan. Bismillahirrahmanirrahim. Mek Jol, eh? So, Okey, ramai tanya apa berlaku malam tadi. Lebih-lebih lagi malam tadi kan, tengok kan, anda semua tengok kan. Malam tadi kita ada um, sedikit outreach work. Di mana kita keluar untuk agihkan pampers, agihkan susu kanak-kanak, makanan dan juga ada sedikit agihan daripada segi kewangan kepada mereka yang sangat memerlukan. Kita tak bagi banyak lah. Tapi yang betul-betul memerlukan tu adalah beberapa yang kita agihkan. So semalam, ada beberapa puluh ibu-ibu yang dapat sama ada susu ataupun yang dapat uh, pampers lah, dapat pampers. Kebanyakan ibu-ibu ini adalah ibu-ibu yang datang daripada keluarga yang sama ada ibu tinggal atau ibu tunggal. Okey? So, diorang ni struggle nak cari duit. Struggle nak cari duit lah. Dan uh, sebab itulah bila kita ada benda macam ni, ianya sangat-sangat membantu. Uh, one, bekas kurma ada lagi? Banyak? Sebab dah boleh ambil dah hari ni. Uh, kalau, tapi tak tahulah sama ada boleh sampai hari ni ke tak, tapi dah boleh ambil. Okay. Tapi abang ada rasa yang mana-mana order hari tu dah boleh mula start rolling out hantar pada hari Sabtu. Rasanya dah boleh hantar keluar. Lepas tu Abaidin nak korang, uh, bungkus untuk Abaidin lebih kurang dalam setengah kilo. Uh, sebab Abaidin nak bawa keluar. Abaidin, Abaidin, I'm going, Abaidin akan, Abaidin ada hal. 3-4 hari ni Abaidin tak ada. Eh? So nanti Abaidin nak buat live, nanti Abaidin boleh buat live dekat luar. Eh? Okay, alright. Uh, so Izwan, kau dah baik Wan? Teruk semalam? <laughs> Izuan tak apa, -apa sihat semalam. So, korang yang WhatsApp Izuan tu minta maaf banyak-banyak. Okey. So, semalam ni ada yang tanya dengan saya apabila saya off mic, kenapa saya off mic? Sebab ada orang akan datang bercakap kita dan bila orang bercakap dengan kita, dia akan cerita macam lah apa yang, apa yang berlaku. Contoh semalam, kita ada satu brother ni. Brother ni pada tahun 2016, 2016 dia dapat surat ilat daripada pekeso mengatakan bahawa dia dah tak boleh bekerja. Dia ada cacat kekal. Okay, tapi surat itu dibuat pada tahun 2016. Maksudnya dah 8 tahun eh. 2025, 2026. 10 tahun. Dah 10 tahun lah. So, dia beberapa minggu lepas, dia pergi awal bulan ini, dia pergi ke JKM. Dia nak minta kad OKU. Sebab dah tulis itu, um, apa ni cacat kan? Dia dah memang uh, tak... Kekal, kekal. Dia dah tak boleh buat apa, dia tak boleh kerja. Kekal, kekal. Itu adalah surat yang dikeluarkan oleh lembaga dia yang buat pencen-pencen ilat ni, doktor yang keluarkan pada tahun 2016, dikeluarkan oleh seorang doktor dekat Taiping. Pakar dekat Taiping kan? Sebab saya rasa dia daripada Taiping. So, brother ni, dia perlukan kad OKU. So, dia cakap, dia pergi ke JKM, JKM tak nak bagi dia kad OKU. Dia kata, saya dah pergi kalau rasa siapa yang dengar part awal tu, dia kata saya dah pergi tapi JKM tak nak bagi saya kad OKU. JKM hanya tengok tarikh surat, dia tak nak tengok dekat dalam isi surat tu mengatakan bahawa cacat kekal. Betul, selama 10 tahun ni dia tak pernah fikir pun dia nak dapatkan apa ni kad OKU. Dia tak pernah terfikir. Tapi dia kata sekarang ni kad OKU ni dia boleh bantu dia macam-macam. Status dia sebagai OKU tu lah. Boleh bantu dia dalam macam-macam. So jadi dia pergi ke OKU dan uh, pergi ke JKM. JKM tak nak bagi. Dia kata oh, surat ni dah terlampau lama tarikh Dan dia cuba argue Mengatakan bahawa uh, Dalam surat tu dah tertulis Bahawa dia ni Kecacatan dia Kan keilatan dia ni Seumur hidup So perkeso macam apa ni JKM tak nak ambil peduli lah Itu yang menyebabkan Dia bercakap dengan saya semalam Dia rasa sangat-sangat kecewa So hari ni kita akan hubungi JKM Kita akan tanya Apa dah berlaku Kan Dan kita akan suruh Eh, hamba Allah ni pergi ke JKM, kita akan buat temu janji. Biar dia orang explain dekat dia macam mana. Itu antara. Dan kita ada satu kes lagi di mana ada seorang hamba Allah ni dah put, dia dah stroke separuh badan. Dia kena potong kaki. Stroke separuh badan tapi umur dia muda lah, 40 lebih. Dia tak ada waris. Hospital asyik telefon untuk discharge dia daripada hospital tak ada orang ambil dan tak tahu nak ke mana. Point ni macam ni. Dia ada bilik yang telah dibayar sewa. Bilik itu dibayar sewa oleh Mawib. Mawib bayarkan bilik sewa. Masalahnya, Mawib bayarkan di bilik sewa pun, dia tak boleh dijaga bersorangan. Waalaikumsalam. Dia tak boleh dijaga, tak ada orang, dia tak boleh dibiarkan bersorangan, kena ada orang jaga dia sebab dia dah stroke, dia dah bedridden. Dah sebulan lebih, kita takut kes macam ni jadi macam kes lain tau. Hospital discharge saja. No choice, hospital discharge. So, dia minta kita tengok isu itu. Selain daripada isu tu ada beberapa isu lagi yang tertangguh. Tertangguh. Kita baru tak turun eh. Baru dalam dekat 2 bulan kan tak, tak, tak turun kan. Last lepas last jelajah lorong Dah banyak kes saudara-saudari. Dan diorang ni tak tahu ke mana nak pergi. Diorang tak tahu diorang nak pusing ke mana. Diorang tak tahu diorang nak menghala ke mana. Yang diorang tahu dia harapkan ada tim demi negara turun. Untuk tengok apa yang boleh dibuat. Kadang-kadang dia penat. Bila kita buat benda ni kadang-kadang penat. Tetapi, ada banyak yang kita, kita tak ada pilihan. Sebab mereka tak tahu hendak ke mana. Ha, itulah. Tak tahu hendak ke mana. Dan saya rasa agak sedih. I'm not so sure mana salah dan silap kita punya social welfare system kita. Tapi there is something seriously wrong. Ada sesuatu yang sangat-sangat tak betul. Jadi kita ke situ kan? Kita tahu kalau kita turun mesti akan ada isu. Case demi case demi case mesti akan ada. Dan kita tak boleh nak elak. Kita tak boleh nak elak. Saya kena saya tiga kali mohon JKM tolak sebab saya kaki kiri saya dah dipotong encik alasannya anak saya kerja. Encik Yunus bila encik Yunus pergi? Encik Yunus ada tak buat baru-baru lepas kita kecohkan pasal JKM ni. Sebenarnya saya faham saudara-saudari ibu bapa ni. Kadang-kadang JKM kata anak boleh jaga ni mak bapa, tapi kadang-kadang tak boleh. Diorang tak mampu nak jaga mak bapa, diorang tak mampu, memang tak cukup. Mereka terbeban. Mereka terbeban. Ini berlaku. Ini berlaku. Saya kesian tengok apa yang berlaku. Tim Demi Negara kesian. Macam malam tadi, ramai yang mohon bantuan, minta pertolongan dan kami tolak banyak. Kita kata maaf, yang ini kami tak mampu nak tolong. Tak itu kemudian. Letak dulu. Letak mana-mana. Abang dia nak buat apa ni video nanti abang nak pakai. Ah, uh, ya, kan? Itu yang menyebabkan kadang-kadang It's a problem lah sebenarnya. It's a problem. Saya tengok isu berkaitan dengan masyarakat ni kadang-kadang kita pun rasa penat, kita rasa letih Tetapi kita tak ada ke, tak ada tak boleh nak kata no, we cannot help you kalau kita tahu benda tu kita boleh buat. Contoh macam inilah. Dan benda-benda yang berlaku malam tadi, kita kata okey, we can do something about this lah. Diorang nak minta tolong yang ini bukan apa benda pun, tapi siapa lagi nak buat guys? So kita kata hmm. Ummo kami, Encik Yunus dekat mana Encik Yunus? Encik Yunus dekat negeri mana? ili Encik Yunus dekat negeri mana? Sekudai Johor. Okey. Encik Yunus dah pergi zakat tak minta tolong bantuan? Okey, ili ili tolong type ili punya nombor telefon ili. Tak tak YouTube. Okey, Encik Yunus kat Skudai eh. Okey, Encik Yunus, uh, ini nombor telefon Ili. Ili akan, akan, Ili, Encik tengok nombor telefon Ili ni, nanti Encik tanya, dengan, bercakap dengan Ili, kita tengok sama ada um, uh, uh Encik punya kes macam mana. Okey. Dah pergi zakat asnaf, zakat cakap apa? Zakat cakap apa dekat Encik? Dapat tak bantuan? Sama ada ada bantuan sewa rumah ke apa, dapat tak? Okay, Zakat ada bantulah. Uh, okay. 019-684-1654. Nampak eh? Okay, nanti cuba cerita dengan Ili pasal kes dekat JKM tu. Encik pergi JKM mana semua sekali, Encik boleh kita. Eh? Okay? Nampak eh, nombor telefon Ili, 019-684-1654. Okay, itu nombor telefon uh, Ili. Uh, just masukkan nombor, apa ni, ambil nombor telefon Ili. Encik cuba, Encik Inus cuba hubungi Ili. Kita cuba tengok. Tak janji tapi kita cuba tengok eh. Kalau zakat bantu tu okey lah. Zakat bantu at least okey lah. Dia bantu apa? Dia bantu sewa rumah ke? Itulah kadang-kadang. Okey, cerita dia macam ni. Dia akan kata ini e, nampak tak atas ni? Atas tu ada Iri Atirah. Ada tulis nombor 019-684-1654. Encik baca atas encik je nombor ada nama Ili Atirah 88 tu. Atas tu ada tulis. Nampak tak encik nampak tak komen atas tu? Nampak eh? Kalau nampak, Encik cakap nampak. Ya? Yeah? Tak, tak. Encik, Encik baca. Okey, saya turun bawah Encik ni. Saya akan uh, komen lagi. Ili akan komen lagi satu. Yes. Tak. Ili letak lagi komen Ili. Jangan suara bersuara. Suara bersuara double. Okey. Okey. Yang ini nampak? Eh? Encik nampak tak sekarang? Okey, Ili akan komen. Bawah komen ruang encik ni, Ili akan letak nombor sekali. Okey? Encik nampak tak? Okey. Okey, ah nanti yang ini telefon Ili, nanti Ili akan cuba hubungi Ili kita tengok dekat sikit eh. Ah. Okey. Okay, alright. So nanti tanya dengan Ili macam mana dan cuba Ili akan cuba fahami kes Encik lah. Eh? akan cuba fahami kes Encik dan kita tengok apa yang kita boleh tolong. Okay? Apa yang kita boleh cuba bantu. Alright? So jadi itu dia punya problem lah yang mana ada masalah-masalah berkaitan dengan ini. Jadi kita sebenarnya nak concentrate on Ramadan tetapi banyak sangat yang dekat luar tak dibuat yang kita tak dapat nak settle yang yang terlampau banyak lah guys tertunggak kes kita yang berhadapan dengan benda hari-hari kita tengok benda yang berlaku hari-hari sedih kan dia tengok kan sedih but what to do itulah realiti kehidupan kan sebab tu orang tanya, kenapa? Saya saya kena over and over again saya cakap. Kita orang ni kena meniaga lebih, kena jual barang lebih supaya kita boleh dapatkan, pastikan yang kita boleh dapatkan benda untuk bantu. Banyak hari nak keluar? Nak keluar hari ni banyak? 15. 15. ambil dua dua box ha, ha dua box suruh ini keluarkan eh yeah. okey ah uh, sorry is tanya macam mana dah boleh dah boleh guna tak untuk kita dah boleh mula ambil tak ya yeah. ah teh moringa dah murah teh teh, teh moringa beli teh moringa yang combo combo saya rasa 27 combo moringa 27 ringgit Cuma Moringa yang combo ni kita pakai apa ni ziplock yang hitam eh. Bukan ziplock yang hijau. Ziplock yang hijau tu kita kena charge panas sikit lah. Kita pakai ziplock hitam combo uh, dia. Eh video mode. Okay. Ya. Yeah. Uh, okay. combo uh, eh. Nanti telefon Izuan. Uh, tengok combo. Kalau satu tujuh belas ringgit tak salah saya. Ya. Yeah. 17 ke 16 ringgit. Saya kena tengok pada Izuan. Combo. Itulah saya cerita pasal yang kena maki dengan apa ni dengan JKM tu itulah uh, Ili akan cuba sort out. Sebab dia orang kata staff JKM tak nak tengok, staff JKM tengok surat tu, dia tengok tarikh, tarikh tu tahun 2016. Dia tak nak terima. Wahal dekat surat tu tulis cacat kekal. Cacat kekal. Contoh macam kau dah hilang cacat dah kekal, takkanlah tiba-tiba kau punya jari ni boleh boleh apa ni tumbuh balik kan ah so jadi dia tak pernah ambil kad OKU cuma sekarang dia kata dia perlulah kad OKU tu kan dia perlukan kad OKU sekarang so jadi a bit of a problem dengan dia orang ni kesian lah saya rasa kan Okey. Um, Petang saya rasa minggu ni mungkin tidak ada lagi podcast sebab Anas masih lagi tak berapa okey. Abang Zam pun tak berapa okey lagi. Um, so Olivia akan banyak buat sales lah minggu ni. Dia akan bercakap sembang-sembang sambil jual kita punya kurma. Kita akan habiskan kamar Mekjul kita dulu. Okay? Kamar Mekjul dengan indung madu tu kita akan habiskan. Jadi bila dah habis tu nanti kita akan move on to other things pula. Eh? Move on to other things. So itu yang kita akan buat lah. Um, saya akan bersiaran daripada luar ofis untuk beberapa hari depan ni saya akan bersiaran daripada luar ofis Bazli, Bazli jangan hide mana-mana komen tau Bazli biarkan komen tu kat situ kita suka tak suka kita biarkan je ok nanti saya nak abang nak tengok semalam tu kita kita biarkan saja yang mana-mana komen tu kita leave it leave it yeah? leave it uh, komen yeah? um, ok saya akan bersiaran daripada luar ofis untuk beberapa hari ni uh, esok saya akan bersiaran selama pagi Uh, malam saya tak sure lagi. Okay? Uh, and then kita akan um, tengok apa yang kita boleh buat. Mungkin next week boleh kita boleh balik lah uh, untuk podcast ke apa balik. Um, kita akan cubalah sebaik yang mungkin. Okay? Uh, ya? Yeah? hantalah Saya pun tak tahu lah kadang-kadang. Sometimes it feel like we against the world, you know? To make the world a better place bukan senang. Tanggungjawab yang susah, yang berat. Tapi kadang-kadang kita kena buat kan. So what to do? Anyway, um, jadi beberapa kes yang kita pick up semalam kita akan selesaikan. Seperti mana kita kata bila kita turun, dia akan ada banyak kes yang kita kena selesaikan. Dan kes-kes inilah yang perlu kita bantu untuk make sure it, it is soft lah basically kan. Banyak benda. Um, Olivia akan datang sekejap lagi saya tak pasti keberapa Olivia akan datang tapi dia akan datang lah um, tak sure keberapa um, sebab malam tadi dia orang pun habis lewat kan, sebab lepas tu ada benda lain yang kita buat, kita tutup dekat situ tapi ada benda lagi, sebenarnya kita kalau dah keluar tu beberapa jam kita keluar Saya sebenarnya tak tahu apa yang kita boleh. Kadang-kadang at loss. Kena cuba perbaiki tapi it's at loss. Tapi insyaAllah lah. Saya tarik nafas yang panjang tu. No, sebab banyak benda yang perlu difikir. Macam daripada malam tadi banyak sangat benda yang, di, yang difikirkan. Kan? Uh, I don't know what to say lah sometimes but. Semoga semuanya dipermudahkan untuk kita semua. Betul tak? Kan? Ha, itu yang kita boleh cakap lah. Cakap baik-baik je lah. Semoga semuanya dipermudahkan untuk kita semua insyaAllah. Alright? So, anda semua jaga diri. Saya nak ucap terima kasih anda yang membantu untuk kita punya projek susu semalam. Susu dengan pampers. Ramai keluarga yang telah berjaya dibantu. Selain daripada tu, ada benda lain juga yang dibantu malam tadi yang tak kita tunjuk. Yeah? Yang tak kita tunjuk. Yang mana sakit. Yang mana uh, nak pergi tambang, pergi klinik pun tak ada yang mana nak buat itu dan ini tak ada jadi kita selesaikan sedikit demi sedikit lah insyaAllah um, tak sure jika kita akan turun lagi atau tak, kita nak concentrate on sales and apa ni benda-benda lain kan? uh, daripada apa ni benda-benda uh, uh, lain sebab nanti dah ada projek ramadhan, ramadhan dah tinggal beberapa hari saja lagi saudara-saudari sasaran kita untuk kumpul untuk ramadhan pun masih jauh lagi, tak cukup um, sebab tu kita pun uh, kena sales, kena buat lebih supaya kita boleh jual apa yang patut lah. Okay? So this is uh, a big issue yang kita kena, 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 we have no choice. Kita kena perbaiki dengan sebaik yang mungkin. Okay? Uh, itu janji tim demi negara lah. Ha. Um, kita jumpa lagi insyaAllah. Uh, petang nanti Olivia akan jumpa. Nanti diorang masa petang ni masa diorang, kumpul, uh, dia orang buat apa ke Indomadu ke apa, diorang akan live. Diorang akan live dua tiga kali hari ni eh. So anda semua jaga diri. Take care. Assalamualaikum. Bye.